Dadah lah dengan Abang Tesla. Okay guys, minggu lepas aku rasa lapar malam tu. So, aku buat apa lagi? Aku buka lah Shopee. Alright, dah sampai. So, keyboard yang aku pilih Keychron V1 sebab aku suka layout dia. Untuk switch pula aku pilih Cream Blue Pro V3. Okay, keycaps yang aku pilih ni Night Sakura dari MKB, yang ni PBT double shot. Cantik guys, cantik. Okay, ni sound test dia. Creamy. Yes. Kalau korang nak tengok mod apa aku buat kat keyboard ni, tekan link kat profile aku and then pergi ke YouTube. Okay guys, jangan lupa subscribe. Thank you. Okay,